Apa khabar murid-murid? Bertemu lagi dengan saya, Cikgu Lia Osman, bagi slot Bahasa Melayu Tahun 5 SK. Cikgu ialah kawan kepada Cikgu Bahasa Melayu awak. Jadi, belajar dengan Cikgu sama juga seperti belajar dengan Cikgu Bahasa Melayu awak. Jadi, berikan tumpuan ya. Baiklah, pada kali ini kita akan teruskan dengan tajuk di bawah tema perpaduan lagi di bawah unit 12 iaitu jalinan perpaduan dan tajuknya ialah Wira dan Wirawati Negara. Pada kali ini kita akan menyentuh kemahiran menulis. Baik, sebelum kita teruskan, biar cikgu terangkan standard kandungan yang terlibat dengan isi pelajaran pada kali ini, iaitu standard kandungan 3.2 menulis perkataan, frasa dan ayat yang bermakna. Seterusnya, standard pembelajaran 3.2.1 iaitu membina dan menulis ayat untuk menyatakan pendapat daripada sesuatu bahan multimedia. Baik, pada akhir pengajaran dan pembelajaran ini, cikgu berharap murid-murid dapat membina dan menulis 2 ayat untuk menyatakan pendapat daripada sesuatu bahan multimedia. Dan kriteria kejayaan yang patut kamu capai ialah, pertama, membaca dan mengenal pasti maklumat dalam bahan. Seterusnya, yang kedua, membina 2 ayat untuk menyatakan pendapat. Bahannya apa? Bahannya terdapat dalam buku teks halaman 90. Baik, mari kita teruskan dengan aktiviti yang pertama. Aktiviti yang pertama ialah membaca dan mengenal pasti maklumat dalam bahan. Buku-buku teks halaman 90. Baik, sebelum kita teruskan membaca, cikgu nak tanyalah murid-murid, apa maksud Wira dan Wirawati Negara ni? Apa maksudnya ya? Wira dan Wirawati ni maksudnya hero ataupun pahlawan ataupun jago negara. Wira untuk lelaki dan Wirawati untuk perempuan. Baiklah, mari kita teruskan membaca maklumat yang terdapat di halaman 90. Wira dan Wirawati Negara. Farisha mencari maklumat tentang anugerah My Hero dalam laman sesawang Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional. Jadi, bahan yang kita nak baca dan teliti maklumat ini ialah laman sesawang Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional. Mari kita baca apa maklumatnya. Baik, anugerah My Hero diperkenalkan pada tahun 2014 bagi mengiktiraf Wira dan Wirawati yang tidak didendang dalam masyarakat. Namun begitu, mereka aktif berbakti dalam pelbagai cara demi perpaduan dan keharmonian kaum di Malaysia. Apa maksud Wira dan Wirawati yang tidak didendang ni? Maksudnya pencapaian mereka tidak diwawarkan ataupun tidak disebarkan dan tidak dikenali ramai. Itu maksudnya tidak didendang. Baik, kita teruskan dengan Wira yang pertama, iaitu cuba lihat gambar itu, Abdul Muhin, Abdul Mohsin dari Kedah. Abdul Muhin, Abdul Mohsin dari Kedah. Baik, kita lihat apa pencapaian beliau.
Seramai 10,000 orang murid mendapat manfaat daripada tuisyen bahasa Melayu beliau secara percuma. Wow. Majoriti murid daripada kaum Cina dan India. Usaha ini dapat memartabatkan penguasaan bahasa kebangsaan dalam kalangan murid bukan Melayu. Rupanya Encik Abdul Muhin ini seorang pendidik yang membuat tuisyen bahasa Melayu secara percuma. Ha, ada 10,000 orang murid tu. Baik. Cuba kita lihat ayat di dalam kotak berwarna biru. Pada pendapat saya, usaha Encik Abdul Muhin terpuji kerana sanggup berkorban tenaga dan kos untuk memberikan perkhidmatan tuisyen percuma kepada murid pelbagai bangsa. Ha, itu dia pendapat tentang Encik Abdul Muhin. Mari kita teruskan dengan Wira yang kedua. Cuba lihat gambar itu. Ya, Wira ini berbangsa Cina. Nama beliau ialah Tan Bi Seng. Ya, betul tak nama dia? Tan Bi Seng. Dari Pahang. Baik, mari kita lihat apakah khidmat ataupun apakah sumbangan yang telah beliau berikan. Beliau membesarkan 11 orang anak angkat pelbagai kaum dan agama daripada keluarga yang susah. Hebatnya! Kejayaan yang dicapai oleh anak angkat memberikan kepuasan kepada beliau. Wah, seronok betul cikgu baca. Baik, Encik Tan Bi Seng ini membesarkan anak orang lain, dijadikan anak angkat. Anak angkat yang berjaya jadi satu kepuasan kepada dirinya. Baik, kita lihat kotak berwarna biru. Pada pendapat saya, sumbangan, ikhlas, kebajikan, kongsi, rezeki, bantu pelbagai kaum. Jadi inilah tadi akan kita cuba lengkapkan rangkai kata ini menjadi ayat yang lengkap. Ya, kita tinggalkan dulu. Kita pergi kepada Wirawati. Yang seterusnya ialah seorang Wirawati berbangsa India, iaitu Angela Dewi Aryan. Angela Dewi Aryan dari Negeri Sembilan. Apakah sumbangan beliau? Beliau pengasas Persatuan Kebajikan Vinashini yang membantu orang kurang upaya, anak yatim dan warga emas. Beliau berbakti tanpa mengharapkan balasan dan penghargaan. Hebat-hebat semua Wira dan Wirawati negara ini. Baik, kita teruskan dengan Wirawati yang seterusnya, iaitu seorang Wirawati berbangsa Cina. Nama beliau ialah, mari kita cuba lihat, Wong Siu Sin atau Dolly dari Sabah, seorang Wirawati. Baik, apakah sumbangan beliau? Mari kita baca. Beliau giat menjalankan aktiviti kebajikan masyarakat pelbagai kaum dan agama dengan sumber kewangan sendiri. Kebajikan yang dihulurkan termasuklah membantu masyarakat susah di kampung. Baik, mari kita teruskan dengan membina ayat tentang sumbangan tokoh yang bernama Tan Bi Seng. Baik, mari kita baca dulu sumbangan tokoh itu tadi. Beliau membesarkan 11 orang anak angkat pelbagai kaum dan agama daripada keluarga yang susah. Kejayaan yang dicapai oleh anak angkat memberikan kepuasan kepada beliau. Baik, murid-murid. Berdasarkan rangkai kata yang diberi itu, kita akan, cikgu akan cuba bimbing kamu membina ayat. Baik, mari kita baca semula. Pada pendapat saya, sumbangan, ikhlas, kebajikan, kongsi, rezeki, bantu pelbagai kaum. Jadi contoh cadangan jawapan ataupun ayat pendapat yang cikgu sudah sediakan ialah, pada pendapat saya, sumbangan ikhlas beliau adalah suatu usaha kebajikan yang sangat mulia.
beliau berkongsi rezeki dengan pelbagai beliau berkongsi rezeki dengan membantu membesarkan anak angkat yang susah dari pelbagai kaum. Secara logiknya, Wira ini membantu orang susah dari pelbagai kaum dijadikan anak angkat, itu dah menunjukkan satu sumbangan kebajikan yang ikhlas. Baik, murid-murid, jelas dengan ayat itu tadi? Baik, kita teruskan dengan ayat yang kedua, iaitu pendapat tentang sumbangan Puan Angela Dewi Aryat. Baik, mari kita baca semula sumbangan Puan Angela tadi. Beliau pengasas Persatuan Kebajikan Vinashini yang membantu orang kurang upaya, anak yatim dan warga emas. Beliau berbakti tanpa mengharapkan balasan dan penghargaan. Baik, mari kita senaraikan pendapat yang sesuai tentang sumbangan yang telah diberikan oleh Puan Angela. Baik, cikgu senaraikan di sini. Yang pertama ialah sumbangan beliau merupakan sifat yang terpuji. Yang kedua, patut dicontohi. Jadi mari kita cuba bina ayat yang sesuai. Pada pendapat saya, sumbangan beliau terhadap orang kurang upaya dan warga emas merupakan sifat terpuji yang patut dicontohi. Berdasarkan isi yang cikgu beri tadi, kita cuma gabungkan saja ayat itu bersama dengan kata hubung dan perkataan yang lain supaya nampak lebih murni dan gramati. Baik, mari kita teruskan dengan sumbangan Wong Siu Sin. Mari kita cuba cari isi yang sesuai untuk menyatakan pandangan tentang sumbangan beliau. Mari kita baca dulu sumbangan beliau. Beliau giat menjalankan aktiviti kebajikan masyarakat, pelbagai kaum dan agama dengan sumber kewangan sendiri, guna duit sendiri. Kebajikan yang dihulurkan termasuklah membantu masyarakat susah di kampung. Baik murid-murid, cuba lihat isi yang cikgu berikan di sini berdasarkan sumbangan beliau yang menggunakan duit sendiri untuk bantu orang susah. Baik, yang pertama, beliau sangat baik. Betul tak? Sangat baiklah sebab gunakan duit sendiri nak bantu orang susah yang tak ada pertalian darah. Baik, yang kedua. Okey, yang kedua. Sumbangan beliau ini berdasarkan kehidupan daif golongan susah yang patut dibantu. Jadi mari kita cuba lengkapkan ayat ini menjadi satu ayat pendapat yang jelas. Baik, pada saya berpandangan, kita sambung ayat ini, saya berpandangan bahawa aktiviti kebajikan yang dilakukan oleh beliau sangat baik demi kesinambungan hidup golongan daif yang terdiri daripada pelbagai kaum. Baik, itu dia contoh membina, cara membina ayat pendapat tentang sumbangan tokoh-tokoh itu tadi. Baik, sebagai latihan untuk kamu ataupun menguji kefahaman kamu, cikgu sudah sediakan satu latihan bertulis. Kamu kena tulis semula setiap pendapat yang sudah kita bina tadi di dalam buku tulis. Jadi, boleh cetak lembaran kerja yang cikgu sudah beri ataupun salin sahaja. Dan terdapat juga latihan tambahan, iaitu soalan pemahaman tentang tajuk Wira dan Wirawati Negara. Baiklah murid-murid, cikgu berharap perkongsian ini dapat membantu kamu semua belajar, membina dan menulis ayat pendapat. Jadi sebagai tanda sokongan, cikgu berharap murid-murid dapat menyedekahkan. Menyedekahkan.
sumbangan ataupun sokongan kepada cikgu pula, iaitu menekan ataupun ketik butang subscribe di bawah sebagai tanda sokongan kepada channel Cikgu Lia Osman. Cikgu berharap murid-murid sentiasa gembira dan bahagia. Jangan lupa jaga SOP, jaga diri, selalu basuh tangan. Baik, sehingga berjumpa lagi di dalam slot yang akan datang. Bye-bye.